kepada Amriyaya, dipersalahkan. Agak marah Amri. Tackle yang dilakukan oleh Haziq sebentar tadi terhadap Amri. Dan agak tegang, kad merah dilayangkan kepada Haziq. Agak nakal daripada Haziq. Mungkin dalam keadaan adrenalin permainan. Sedikit. Kata orang itu situasi yang membuatkan beliau bertindak sedemikian. Bola sudah pun dimenangi ataupun whistle sudah pun ditiupkan. Amri terjatuh dan ada sedikit pijakan mungkin daripada Haziq. Itulah bola sepak. Permainan diteruskan. Yang penting tumpukan perhatian di atas padang. Amri Yahya, dua jaringan daripada beliau setakat ini. Kita saksikan itu yang berlaku. Tiada tindak balas daripada Amri, cuma sedikit marah dengan apa yang terjadi.